Memang 11 je ke? Haa, tak, saya kata setiap hari sekali. Oh ya kan? Ini stesen dalam tepi di dalam ini. Tak masuk dalam. Boleh bayar? Kena bayar? Kena bayar ke? Bayar ke? Tak, utara je. Perempuan lah. Lady. Lady Mary. Tak tak every hour pun dia. Dia orang tunggu untuk apa? Untuk pengenalan ni tu. Tak tahu ke? Nanti dia bunyi lagu. Biasa orang tak lagi pakai tidur tau. Kenapa tu dia orang tak lagi? Itu boleh kata tidur eh? Boleh je. Tak, katalah ini apa, macam muffler. Tapi pakai kek tak boleh lah. Oh iya ke? Tu pakai kek boleh je. Ya dekat corner dia tak pergi pakai kek. Tak ada lah. Eh? Ha, kita kan selama je masuk. Tak ada pun orang tu. Sejuk lah weh. Takkan nak buka. Tak boleh masuk. Ni, dia tutup lah. 12:00. You think we're done? What's the time now? 12:00. Lagi 10 minit. Because it's 11:00 and 12:00. Sekejap lagi lah dia bunyi.